Sistem pendidikan politeknik dan kolej komuniti sentiasa relevan bagi menangani industri 4.0 ke arah melahirkan graduan berdaya saing bertaraf institusi pengajian tinggi lain. Menurut Ketua Pengarah Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti, Kementerian Pendidikan Profesor Dato' Dr. Muhammad Ismail Abdul Aziz, kebolehpasaran graduan pendidikan teknikal dan latihan vokasional TVET kini telah mencapai 95%. Sekaligus menyangkal dakwaan setengah pihak bahawa graduan TVET tidak mendapat tempat dalam industri. Kita tak boleh lari. Jadi kita bukan sahaja kena tukar kurikulum kita untuk adjust kepada menangani gelombang 4.0 yang akan dihadapi oleh negara, tapi menyediakan pelajar-pelajar kita supaya boleh berhadapan dengan teknologi-teknologi baru. Selain itu, pihaknya berterusan mempersiap pelajar untuk menghadapi temu duga menerusi model graduate employability bagi memastikan pelajar mendapat set kemahiran yang diperlukan industri selain menepati kehendak pasaran. Profesor Datuk Dr. Muhammad Ismail menyatakannya selepas menyampaikan amanat 2019 kepada warga politeknik dan kolej komuniti seluruh negara di Politeknik Port Dickson. Pada majlis ini, beliau turut menyampaikan waran peruntukan asal 2019 kepada politeknik dan kolej komuniti bernilai keseluruhan 1.1 bilion ringgit.